Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Marilah sama-sama kita buka majlis kita pada petang ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang dimuliakan Al-Fadhil Ustaz Habibur Rahman, selaku guru pembimbing, Al-Fadhil Ustaz Wan Nazri, Al-Fadhil Ustaz Rifki, terima kasih sudi join support program kita. Seterusnya sahabat-sahabat lain yang sudi masuk. Alhamdulillah hari ini minggu ketiga kita bersiaran, siri kedua dalam bulan Ramadan ini yang kita membicarakan tentang bab as-siyam. Hari ini kita teruskan lagi dengan membaca beberapa lagi masalah pada muka surat muka surat 136 dalam buku saya ni. Dalam buku yang dipaparkan ini muka surat 178. Untuk tidak melengahkan masa, saya serahkan majlis ini kepada Al-Fadhil Ustaz untuk memulakan bacaan kitab. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Rusmadi. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala rahimahullahu ta'ala mas'alatun wa min asna'i kalamin lil allamati ala ibni Ahmad al-Haddad fi ru'yatil hilal. Qala, beliau berkata, wa abtaz Zamzami, Imam Az-Zamzami berfatwa, wa naqalahu Ahmad Muazzin Bajammal an Ibni Allan, dan ianya dinukilkan oleh Ahmad Muazzin daripada Imam Ibnu Allan. Apa dia yang difatwakan itu? Biraddi syahadati idza syahida bitulu'i syahri sabahan qabla syamsi adadut tawatur, yaitu dibantahnya kesaksian, ditolaknya kesaksian apabila bersaksi dengan tulu'i syahri, bitulu'i syahri, terbitnya bulan. Maksudnya mereka nampak anak bulan. Sobahan, di waktu pagi. Jadi nampak anak bulan tu di waktu pagi, sebelum terbitnya matahari. Adadut tawatur, walaupun yang bersaksi ini dah adadut tawatur, sejumlah bilangan yang ramai, sehingga tidak mungkin mereka bersepakat dalam kebohongan dan penipuan. Tapi mereka bersaksinya apa? Mereka kata mereka nampak bulan, anak bulan ni ketika pagi sebelum terbit matahari. Kenapa ditolak kesaksian yang seperti ini? Ditolak kesaksian yang seperti ini kenapa? Qalu listihalati, para ulama menyatakan listihalati ru'yatihi naizin, karena mustahil ada boleh tengok bulan pada ketika itu, pada ketika pagi-pagi itu, pagi-pagi sebelum terbit matahari. Tengok bulan tu waktu malam selepas terbenamnya matahari. Ini mereka mengaku bahwasanya melihat bulan di pagi-pagi sebelum terbitnya matahari. Okey. Naam, iya. Qad tumkinu ru'yatuhu fi tarafain nahar. Mungkin saja dilihat bulan itu pada dua hujung waktu siang, sama ada permulaan siang yaitu sebelum terbitnya matahari, ataupun di kesudahan siang yaitu selepas terbenam matahari. Ada kejadian matahari dilihat, bulan dilihat sebelum terbitnya matahari, dan juga
sesudah terbenamnya matahari. Memang mungkin dilihat kama qalahul allamah al-Qurai'i, seperti mana yang dinyatakan oleh al-allamah al-Qurai'i. Bila tuh matahari boleh dilihat di permulaan siang ketika sebelum terbit matahari, bila tuh bulan boleh dilihat, bila tuh bulan boleh dilihat sebelum terbitnya matahari pada permulaan siang. Wadzalika fi ghayati tulin nahar, yaitu pada ketika hari yang paling panjang dalam setahun. Yaitu pada hari yang paling panjang dalam setahun. Wa huwa min nisfil jauzai ila nisfis saratan, yaitu ketika mana matahari bergerak daripada separuh pertama buruj al-jauza Gemini ila nisfis saratan, kepada separuh pertama as-saratan, buruj zodiak Cancer, zodiak Cancer atau ialah Cancer. As-saratan itu zodiak Cancer. Jadi kan matahari ini kan dalam setahun tuh dia bergerak melalui 12 buruj kan, 12 buruj, di mana setiap burujnya itu biasanya sebulan kan, setiap burujnya itu sebulan biasanya. Jadi ada 30 darjah dan itu menghabiskan satu buruj matahari melintasi satu buruj itu kan sebulan. Jadi kalau buruj Gemini ini biasanya dia antara 21 hari bulan 5 sehingga 21 hari bulan 6. Buruj Cancer pula antara 21 bulan 6 sehingga 22 bulan 7. Jadi kalau separuh pertama buruj Gemini bermakna 15 hari pertama tuh, makna 21 bulan 5 sehingga 5 bulan 6. Separuh pertama Cancer itu bermakna daripada 15 hari pertama bulan Cancer, 21 bulan 6 sehingga 6 bulan 7. Nah, jadi tempoh yang matahari paling panjang dalam setahun ini untuk di belahan bumi sebelah utara. Sebab kan Yaman itu kan letaknya di sebelah utara, bahagian bumi sebelah utara. Jadi tempoh matahari yang paling panjang itu ketika itu, yaitu antara 21 hari bulan 5 sehingga 6 hari bulan 7. Itulah tempoh matahari yang paling hari yang paling panjang di dalam setahun itu. Jadi boleh saja dilihat nantinya yang namanya bulan itu, anak bulan itu dilihat pada justru sebelum terbit matahari di pagi hari. Boleh saja itu berlaku. Tapi tertentu pada hari antara 21 bulan bulan 5 tadi sehingga 6 hari bulan 7 tadi. Nisfil jauza ila nisfis saratan. Yakni maksudnya ini kalau ikut takwim qamariyah pula, manazilul qamar pula min sani ayyamil qalbi, daripada hari yang kedua bintang al-qalb, bintang al-qalb. Daripada hari yang kedua bintang al-qalb. Bintang al-qalb ni bintang Antares. Bintang al-qalb ni bintang Antares yang termasuk antara bintang yang paling terang dalam buruj Scorpio. Ila samanin, kepada hari yang ke-8. Ila samanin, kepada hari yang ke-8 daripada bintang Pinna'aim, bintang An-Na'aim, bintang Delphinus. Jadi bintang Na'aim ini merujuk kepada bintang Delphini. An-Na'aim itu bintang Delphini. Bintang Delphini berarti daripada hari kedua bintang Al-Qalb sehingga hari ke-8 bintang An-Na'aim atau bintang Delphini. Di mana ini bermaksud kalau ini lebih kecil lagi harinya. Kalau tadi kan berbulan-bulan, yang ini kalau minsani ayyamil qalbi ila saman An-Na'aim ini lebih kecil lagi. Dia berapa hari itu? Minsani ayyamil qalbi, satu bintang itu kalau dalam manazilul qamar itu satu bintang itu dalam 13 hari, maknanya 2 hari, berarti ini hanya berlaku dalam 6 atau 7 hari sahaja. Daripada ayyamil qalbi sehingga hari yang ke-8 ayyamin na'aim. Artinya itu dalam 6 sehingga 7 hari. Seminggu lah lebih kurang. Dalam seminggu itu dia akan
akan berlaku hari ketika matahari yang paling panjang dalam setahun, hari paling panjang dalam setahun, siang paling panjang dalam setahun di belahan bumi utara. Dalam seminggu ini daripada sani ayyamil qalbi sehingga saman ayyamin na'im. Jadi seperti itu. Jadi dan yang namanya manazilul qamar ini dia akan berubah-ubah setiap tahun daripada bulan ke bulan dia akan maju setiap tahun sehingga sampai nanti ada pada satu ketika ujung daripada bulan Sya'ban itu berjumpa dengan 21 bulan 5 sehingga 6 bulan 7 pada hari-hari yang paling panjang macam nih akan mungkin boleh jadi berlaku bulan itu anak bulan itu dilihat sebelum terbit matahari di pagi hari. Itu dia. Ila akhir maqal. Mas'alatu al-ashhar. Idza lam yastanid al-qadi fi subuti Ramadan ila hujjatin syar'iyyah. Apabila seorang qadi, seorang hakim, dia tidak berpegang dalam menetapkan masuknya bulan Ramadan kepada hujjah syar'i. Dia tidak menentukan mengisbatkan masuknya Ramadan itu dengan hujjah syar'i, maksudnya dia tidak kerana dia tengok bulan ataupun tidak juga kerana dia dengar kesaksian orang yang melihat bulan dan lain sebagainya, dia hanya menentukan secara sembarangan sahaja, bal bimujarradi tahawurin, bahkan dengan semata-mata tahawur, sembarangan. Dia menentukannya secara sebarang. Dia menentukannya secara sembarangan wa adami daptin, dan juga dia secara tidak ada dhabat, secara tidak ada kepastian, maksudnya dia menentukannya ya ikut dengan hati dan perasaannya sahaja, rasa-rasa esok puasa, dia pun kemudian tetapkan esok puasa. Dia tak ada dengar kesaksian orang yang tengok bulan, dia pun juga tidak tengok bulan dan lain sebagainya, tapi rasa-rasa esok dia nak puasa, maka dia isytiharkan esok puasa. Lagu tu. Maka keputusan hakim yang lagu ni akan menyebabkan hari esok yang yang putuskan itu esok puasa, dia kata dengan rasa-rasa dia sahaja esok puasa, maka itu akan jadi kana yaumasyakin. Maka hari esok yang dia putuskan sebagai satu Ramadan itu akan jadi hari syak namanya. Wa qada'uhu wajibun, dan wajib mengqadanya idza bana min Ramadan, apabila jelaslah bahwasanya esok hari itu memang betul bulan Ramadan. Hatta alaman shamahu, sehinggalah bahkan orang yang puasa pada esok hari kerana mengikuti keputusan qadi yang menetapkan secara sembarangan ini tanpa ada hujah syar'i, mereka berpuasa juga esok hari, maka mereka pun juga tetap kena mengqadanya. Mereka juga tetap kena mengqadanya sekalipun keputusan qadi itu betul. Kenapa? Karena dia menetapkannya itu adalah karena tidak bersandarkan dengan hujah syar'i, dia menetapkannya secara sembarangan. Walaupun kebetulan memang betul satu Ramadan esok tu misalnya. Itu dia. Illa in kana amiyan, melainkan jika seandainya orang yang puasa itu adalah orang amiyan, orang awam, orang biasa yang dia tak reti, dia orang awam yang biasa-biasa, yang orang awam kebanyakan, orang ramai kebanyakan yang dia tak ada kena-mengena dengan ilmu dan lain sebagainya, dia hanya semata-mata taklid, ikut dengan keputusan pemerintah misalnya. Illa in kana amiyan dhanna hukmal hakimi yujawizu bal yujibu shaum fayajzihi fi ma yadhhar. Melainkan jika seandainya yang puasa itu adalah orang awam, orang kebanyakan, orang biasa, yang memang dia tidak berkecimpung dalam masalah ilmu, dia tak tahu pasal hukum hakam yang macam ni, dia hanya sekadar ikut sahaja apa keputusan daripada hakim. Dia menyangka bahwasanya keputusan daripada hakim itu yujawizu, membolehkan, bahkan mewajibkan puasa. Maka bila dia menyangka lagu tu dan dia juga adalah orang awam yang tidak ada kena-mengena dengan ilmu, dia tak faham benda-benda lagu ni, dia hanya sekadar ikut sahaja, Faya jazihi, maka itu sudah memadai puasanya dia itu, dia tak kena mengqadha. Tapi orang-orang alim yang memang mereka itu mengaji, yang memang mereka itu ada pengetahuan tentang masalah ini, masalah fiqh yang seperti ini, maka mereka kena mengqadha walaupun seandainya keputusan qadi tadi adalah keputusan yang betul bahwasanya esok itu ada puasa. Fima yadhhar. Fima yadhhar ni istilah dalam ulama Syafi'iyah, maksudnya Al-Imam Al-Asfar dia dah buat kajian
daripada teks-teks para ulama yang sebelum beliau, kemudian beliau mengambil kesimpulan bahwa yang muktamad itu adalah bahwasanya yajzi tadi, memadai sudah puasa orang awam berkenaan tadi, tidak perlu diqadha kalau seandainya dia awam. Fi ma yadhhar itu maksudnya kesimpulan yang diambil oleh Imam Al-Ashqar daripada teks-teks para ulama yang beliau kaji, dan beliau maka kemudian memuktamadkan, menguatkan pendapat bahwasanya itu sudah memadai. Intaha. Qultu wa qala Ibnu Hajarin fi taqrizihi ala taqriril maqal, ala tahriril maqal. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami berkata di dalam takriz beliau, takriz pendahuluan beliau kepada ke atas kitab Tahriril Maqal. Tahriril Maqal ni Imam Ibnu Ziyad yang tulis. Wa abta syekhuna wa a'immatu asrihi, dan berfatwa oleh guru kami dan imam pada zaman beliau dan para imam pada zaman beliau. Abta syekhuna maksudnya Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dan juga para imam-imam ulama-ulama mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i pada zaman beliau. Taba'an li jama'atin, mereka itu mengikuti kepada pendapat sekumpulan ulama yang sebelumnya. Annahu law sabata as-saumu awil fitru indal hakimi, bahwasanya kalau sudah sabit puasa ataupun hari raya Aidil Fitri indal hakimi, di sisi seorang penguasa, di sisi seorang hakim atau pemerintah, dah sabit dah di sisi dia bahwasanya esok puasa ataupun esok raya, lam yalzamis saum walam yajuz al-fitru liman yashukku fi sihhatil hukmi. Maka tidak wajib puasa, Walam yajuz al-fitru, dan juga tidak harus untuk berbuka. Siapa yang tak wajib puasa, yang tidak harus untuk berbuka? Liman yashukku fi sihhatil hukmi. Bagi orang yang ragu kesahihan keputusan itu hakim. Keputusan itu pemerintah, dia ragu pemerintah ni atau hakim ini memutuskan lagu mana, dia ragu. Sebab dia dah mungkin dia kata pemerintah dia ni dia tahu apa benda sembarangan sahaja dalam banyak buat keputusan sebelumnya, banyak buat secara sembarangan saja ikut rasa-rasa, sehingga pada akhirnya ketika hakim ini memutuskan bahwasanya esok puasa, esok raya, maka mereka yang ragu akan kesahihan keputusan ini tidak wajib puasa dan juga tidak harus untuk berbuka. Kenapa? Litahawuril qadi. Karena qadi, hakim itu dia memutuskan secara sembarangan. Mereka dah tahu dah hakim ini dikenal dengan keputusan yang sembarangan. Keputusan yang banyak tidak bersandar dengan hujah syar'i. Akhirnya apa? Akhirnya orang jadi ragu dengan keputusan dia. Bila ragu macam ni, apapun keputusan dia, termasuklah dalam masalah isbat puasa dan hari raya ini, yang ragu tu tak wajib mengikuti puasa, tak wajib berpuasa, dan juga tidak harus untuk berbuka. Pada masa yang ditentukan oleh qadi yang dikenal sembarangan ini, au lima arifati ma yakdahu fisyuhudi, ataupun kerana mereka itu jadi ragu dengan kesahihan keputusan mereka karena mereka mengetahui kecederaan yang ada di kalangan saksi-saksi itu. Misalnya mereka kenal, ini saksi ini pembohong orangnya, apa dia ambil jadi saksi juga. Jadi akhirnya mereka pun ragu dengan kesahihan keputusan berkenaan itu. Fa'adarul hukma ala ma fihi zannuhu, maka mereka akan memperlakukan hukum keputusan itu ala ma fihi zannuhu, atas apa sangkaan mereka. Artinya mereka akan mengikuti apa yang jadi sangkaan kuat mereka sahaja. Mereka walam yanzuru, mereka tidak perlu mengkaji lagi atau memikirkan lagi atau memandang lagi atau kepada keputusan si hakim, sebab mereka dah tahu dah hakim ni keputusannya diragui. Maka apa yang mereka buat, mereka akan ikut dengan apa yang jadi sangkaan kuat mereka. Idil madar, karena yang menjadi titik pangkalnya, al-madar jadi titik pangkalnya tentang puasa dan hari raya ini adalah innama huwa alal i'tiqadil jazim, hanya saja dia dah atas i'tiqad yang pasti, keyakinan yang pasti. Oleh sebab itu kan Nabi kita suruh tengok anak bulan.
Kalau tak boleh tengok anak bulan, suruh Nabi kita suruh istiqmal, supaya artinya memang betul-betul pasti dengan mula puasa, dengan mula beraya itu kan betul-betul pasti. Kalau tak pasti, misalnya tengok bulan tak boleh, ya istiqmal kan 30 hari kan selesai. Jadi seperti itu. Mas'alatu bil faqih. Mujarradu usulil kitabi minal hakimi ila hakimin akhar. Dengan semata-mata sampai surat daripada seorang pemerintah kepada pemerintah yang lain, la yalzamu bihi subutun lisyahri. Itu tidak akan melazimkan dengannya sabit bulan baru. Tak akan melazimkan. Jadi misalnya, katakanlah, misalnya Presiden Indonesia berkirim surat dekat Agung. Jadi Presiden Indonesia misalnya berkirim surat dekat Agung. Presiden Indonesia cerita, esok kami puasa sebab kami tengok bulan dekat Aceh misalnya. Berkirim surat dekat Agung, itu contoh. Maka bila berkirim surat ni, itu apakah nanti dekat Malaysia pun juga kena puasa? Jawapannya, la yalzamu bihi subutun lisyahri. Tak lazim sabit itu permulaan bulan. Tak mesti, tak semestinya nanti Malaysia pun ikut juga berpuasa. Ataupun misalnya kita dengar dalam berita WhatsApp ke, dalam berita akhbar ke apa, dalam TV ke misalnya, Indonesia puasa hari Sabtu. Apakah kemudian dengan kita yang duduk dekat Malaysia ni kena puasa juga hari Sabtu? Tidak lazim. Untuk sabit juga bulan baru bagi kita pada ketika itu. Illa ala man saddaqahu faqat. Melainkan bagi atas mereka yang memang membenarkan dengan isi kandungan berita berkenaan. Jadi kalau misalnya ada yang membenarkan, kemudian dia ikut puasa hari Sabtu misalnya, itu ya urusan pribadi dia. Kewajiban puasanya hanya untuk dia saja sebab dia membenarkan. Sebab dia membenarkan dengan itu kabar berita tadi. Summa innal amala jarin ala annal hakim alladhi la yu'rafu tahawwuruhu fi qabulil fasik huwa alladhi syaraha bihi. Dan kemudian amalan yang berlaku adalah bahwasanya seorang hakim yang memang tidak dikenali dia itu sembarangan dalam menerima saksi yang fasik, huwalladzin syaraha bihi, dialah yang mana hati ini akan lapang apa? As-sadru bil musadaqah, hati ini akan lapang dengan membenarkan dia. Jadi kalau seandainya hakimnya itu misalnya ada orang yang jujur, dia tidak sembarangan dalam menetapkan satu keputusan dia itu ada berdasarkan hujah syar'i, terdengar kabar berita daripada akhbar ke, daripada WhatsApp ke, daripada apa ke, bahwasanya dia hakim ini memutuskan esok puasa, maka hati orang yang mendengar itu akan lapang dadanya untuk membenarkan apa keputusan daripada hakim itu. Hakim yang jujur tadi itu, hakim yang tidak sembarangan tadi itu. Fa idza jaa kitabu hakimin ila hakimin akhar, akhbaran nasa bihi wa saddaquhu marratan wahidatan. Maka apabila datang surat daripada itu hakim kepada hakim yang lain, maka manusia akan menceritakan tentang surat, isi kandungan surat si hakim berkenan, akan kabar daripada keputusan hakim berkenan, mereka akan menceritakan wasaddaquhu, dan mereka akan terus membenarkannya, langsung membenarkannya. Sebab mereka kenal hakim yang buat keputusannya adalah hakim yang jujur, hakim yang tidak sembarangan, hakim yang tidak tidak memutuskan satu keputusan melainkan atas hujah syariah yang dibenarkan oleh syarak. Maka mereka akan terus membenarkannya. Amma man urifa tahawwuruhu, adapun orang yang dikenal memang dia itu sembarangan dalam buat keputusan, fala yajuzu lina ibn akhara wasala ilaihi khattuhu ay yu'liman nasa. Maka kalau seandainya surat ini datang daripada orang hakim yang dikenal itu sembarangan dalam memutuskan satu keputusan, fala yajuzu lina ibn akhar, maka tidak harus bagi naib wakil hakim yang kedua yang terima surat itu kan, hakim yang kedua terima surat daripada
hakim yang sembarangan nih, maka wakil dia, timbalan dia, asisten dia, penolong dia tidak harus untuk memberitahu orang ramai. Tidak harus untuk memberitahu orang ramai. Sebab apa? Sebab hakim yang kirim surat, yang hantar surat itu adalah hakim yang memang dikenal dengan keputusan yang sembarang. Dikenal dengan keputusan yang ngawur. Maka tidak harus bagi pegawai-pegawai hakim yang kedua itu memberitahukan isi kandungan surat berkenaan itu kepada orang ramai. Kenapa? Li'annal musadaqata ikhtalla syartuha syar'an hina idzin hatta yasbuta asyahru bimujibiha. Karena pada ketika itu al-musadaqah pembenaran. Pembenaran ini dah ikhtalla syartuha, dah hilang syaratnya. Kenapa? Karena hakim yang hantar surat itu hakim yang dikenal sebagai yang suka memutuskan dengan keputusan yang sembarangan, tidak berhujah dengan hujah syariah. Maka dah gugur syarat untuk kita membenarkan dia. Hatta sehingga sabit bulan dengan asbab isi kandungan surat tadi itu. Titik. Wa inda tasahulil hukam, dan ketika mana para hakim-hakim ini bermudah-mudah dalam memutuskan satu keputusan. Yunaqashu ala sihhati subut, maka mereka akan akan diteliti semula keputusan mereka itu, kesahihan bahwasanya memang betul-betul dah sabit, dah esok tu puasa atau esok tu raya, maka akan dimunaqash, akan diteliti semula. Bukan kita terus terima bulat-bulat keputusan mereka, tapi kita akan teliti semula. Macam mana mereka boleh memutuskan esok tu adalah isbat sudah Ramadan atau isbat sudah Syawal. Macam mana? Oh, rupanya kata mereka isbat Syawal esok tu kerana tengok bulan misalnya. Okey, itu akan diterima. Wa izhari aini syuhud, dan mereka juga akan dituntut untuk menghadirkan, menzahirkan mana dia saksi-saksi yang mereka bersaksi tengok bulan tu mana. Kenapa? Karena para hakim-hakim mereka bermudah-mudah dalam buat keputusan. Akhirnya akan dituntut mereka itu untuk menjelaskan, menerangkan macam mana keputusan itu diambil. Kemudian juga mana dia saksi-saksi yang kata melihat anak bulan dan seterusnya. Qalahu Ahmad Muazzin Bajamal. Masalah bil faqih. Ini tentang matla'. Matla'u tarim wa daw'an wahidun bin nisbati lil ahillati wal qiblah. Illa bitafawutin yasirin la ba'sa bihi. Matla', tarim dan daw'an itu satu. Bin nisbati lil ahillati wal qiblah, daripada sudut pandang anak bulan dan kiblah. Jadi tarim dan daw'an ini arah kiblatnya sama. Kemudian juga matla' untuk anak bulannya pun juga sama. Illa bitafawutin, saya ada sikit je selisih antara tarim dan dawaan ini, labak sabi yang tidak mengapa, sebab sikit sangat selisihnya. Wa qala Abu Makhramah, dan Imam Abu Makhramah berkata tentang macam mana penentuan matla' ni. Yang dikatakan satu matla' tu macam mana? Idza kana baina ghurubai syamsi, apabila antara dua tenggelamnya matahari, bimahallaini, di dua tempat yang berbeza. Qadra samani durajin, sekadar 8 darjah. 8 darjah kan, ingat bumi kita ni ada bulatan 360 darjah. Bulatan 360 darjah. Sehari semalam itu ada 24 jam. Maknanya 360 dibahagikan 24, bermaksud dia itu ada 1 jam itu 360 dibagi 24, maka maksudnya ada 15. Jadi 1 darjah itu sama dengan 15 minit. Macam tu. Satu darjah itu sama dengan 15 minit. Kalau 8 darjah bermaksud berarti 8 darjah itu adalah 2 jam 120 minit. So 1 darjahnya 15 minit. Okey. Jadi qadru samani durajin, ada 8 darjah, malah 8 darjah ini 2 jam lah. Jadi yang dikatakan satu matla' itu, kalau seandainya antara dua tempat tenggelam matahari itu adalah qadar 8 darjah ataupun lebih kurang 2 jam.
atau kurang daripada 2 jam. Maka pamatla'uhuma, maka matlak kedua tempat itu muttafiqun bin nisbati li ru'yatil ahillah. Itu bersama. Itu matlaknya satu dengan nisbah melihat kepada anak bulan. Jadi katakanlah daripada 2 jam ini macam di Aceh dengan di Papua itu perbezaan antara waktu terbenam mataharinya 2 jam. Jadi lebih kurang macam itulah. Antara Aceh dan Papua. Jadi Aceh dan Papua itu masih satu matlak lagi sebab hanya perbezaannya hanya 2 jam saja situ. Jadi masih satu matlak lagi. Oke. Itu adalah untuk melihat anak bulan. Wa in kana aksar, kalau seandainya lebih daripada itu, walau fi ba'dil fusul, walaupun pada sesetengah musim lebih, dia itu apa? Lebih daripada 2 jam, lebih daripada 8 darjah pada setengah-setengah musim, pamukhtalipun au masykukun fihi, maka itu adalah pamukhtalipun, maka itu matlaknya bermaksud ada matlak yang berbeza. Au masykukun fihi, atau kalau tak berbeza pun itu masih diragukan lagi matlaknya ni satu ke dua matlak ni. Bahwa maka kalau dah masykuk itu hukumnya sama seperti matlak yang berbeza. Kama nassa alaihi Nawawi, seperti mana dinaskan oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Jadi kesimpulannya fa'adan wa zaila wa bagbarah wa mit wa maqarabaha matla. Kemudian wa'adan wa ta'is wa san'a wa zubaid, sehingga sampai Abyad Husain wa ila, kemudian juga wa ila haliyin itu satu matla. Wa zaila wa wasah wa harurah wa bur sa'diddin wa ghalib bur as-sumal bima azunu ila bagba wa mahunaka matla, satu matla. Makkah, Madinah, Jeddah, wa Taif, dan yang di sekitarnya itu satu matla. Son'a, wa Ta'is, wa Adan, wa Ahwar, wa Hibban, wa Jardan, wa Syihir, wa Hadramaut, sehingga sampai Miskas itu matla. Jadi seperti itu. Sebab masih kurang daripada 8 darjah tadi. Wala yutawahhamu min qaulina, dan jangan silap paham daripada ucapan kita asy-syihir wa adan matla. Syihir dan adan itu satu matla. Ma'a qaulina adan wa zaila pun juga satu matla. Antakuna syihir wa zaila matla. Jangan kau silap sangka ketika kami kata syihir dan adan satu matla. Kemudian kami kata adan dan zaila pun juga satu matla. Lalu engkau sangka syihir dan zaila itu satu matla. Tak, bukan seperti itu. Bal inna adan wasat. Tapi adan itu letaknya di tengah-tengah. Fa'iza ru'iya fiha, maka apabila dilihat anak bulan itu dekat adan, lazima ahlal baladain, maka lazimlah juga itu kepada penduduk dua negeri, yaitu Syihir dengan Zaila tadi. Sebab adan letaknya di tengah-tengah. Au fi ahadihima, atau dilihat anak bulan itu pada salah satunya sahaja. Misalnya dilihat di Zaila, tidak dilihat di Syihir, tapi tetap lazimlah kepada ahli adan untuk mengikut yang melihat. Ataupun dilihat di Syihir, tidak dilihat di Zaila, maka lazimlah kepada ahli adan untuk mengikut yang melihat. Begitu. Wa qaulus subki yalzamu min ar-ru'yati fil baldati syarqiyyati ar-ru'yatu fil gharbiyati muntaqadun la yuwafaqu alaih. Dan perkataan Imam Subki, lazim daripada asbab melihat anak bulan di negeri di kawasan yang sebelah timur, bahwa melihat juga di kawasan yang sebelah barat. Itu muntaqadun, dikritik, la yuwafaqu alaiha, la yuwafaqu alaihi, tidak dipersetujui oleh para ulama. Sebab tidak semestinya, kalau ini cerita kalau seandainya berbeza matlak. Kalau seandainya berbeza matlak, boleh jadi di negeri yang di sebelah timur melihat, negeri yang sebelah barat tidak melihat. Tapi itu ketika berbeza matlak. Tapi kalau seandainya matlaknya sama, misalnya matlaknya sama antara bahagian timur dan barat seperti Aceh dan Papua, kan matlaknya sama. Maka kalau dilihat di Papua, tentu di Aceh sudah terlihat. Sebab Aceh letaknya di sebelah barat. Tapi kalau seandainya di Aceh terlihat, belum tentu di Papua itu sudah melihat. Sebab Papua letaknya di sebelah timur. Jadi seperti itu. Itu kalau satu matlak, betul lah apa yang dikatakan oleh Imam As-Subki. Yalzamu mina ru'yati fil baldati syarqiyah ar-ru'yah fil gharbiyah. Lazim daripada melihat daripada kawasan sebelah timur, melihat juga di kawasan sebelah barat. Lazim begitu. Kenapa? Karena masih satu matlak. Dan juga satu negara.
Kalau seandainya satu matla berbeza negara itu diserahkan kepada ulil amrinya masing-masing negara berkenaan. Tidak boleh ulil amri satu negara mencampuri urusan ulil amri negara yang lain. Tapi ketika case-nya satu negara, walaupun berjauhan sekalipun, tetapi masih dalam satu matla, maka walaupun misalnya hanya dilihat di Aceh, tetap itu kewajiban puasa itu akan sampai ke Papua. Walaupun hanya dilihat di Papua, akan tetap sampai juga ke Aceh sebab satu matla. Jadi kalau dilihat di sebelah timur, tentulah dilihat juga di sebelah barat. Kalau dilihat di sebelah barat, belum tentu dilihat di sebelah timur. Itu kalau saya satu matla. Tapi kalau berbeza matla, ini tidak berlaku kaidah ini. Muntakadun dikritik, la yuwafaqu alaih, tidak dipersetujui para ulama. Kenapa? Karena dia berbeza matla. Wa ajaban, pelik sungguh. Pelik sungguh. Apa dia yang pelik? Min taksiril hukami wa tasahulihim wa tahawurihim. Pelik sungguh daripada ketaksiran para hakim. Bermudah-mudahnya mereka, sembarangannya mereka. Fa innahum yaqbaluna man la yuqbalu bihalin. Mereka itu menerima kesaksian orang yang sebenarnya langsung tak boleh diterima kesaksian. Wa yulzimuna an-nasa bisyahadatihi, dan mereka mengilzam, menetapkan kepada orang ramai dengan kesaksian orang yang sepatutnya tidak diterima kesaksiannya, al-fitra was-siyama, beraya dan juga berpuasa, ma'adami wujudil hilali ba'dal ghurub fadlan an imkani ru'yatihi, bersama dengan ketiadaan wujud anak bulan selepas terbenam matahari, lebih-lebih lagi daripada mungkin dia untuk dilihat. Anak bulannya pun tak ada lagi, tapi tetap diterima kesaksian. Ini artinya apa? Ini terlalu bermudah-mudah, terlalu sembarangan dalam menerima kesaksian orang yang tidak layak untuk menjadi saksi. Qultu wa zakaral allamatu Tahir ibnu Hashim anna matla'a Tarim wa Makkah wahidun. Bahwasanya matla' Tarim dan Mekah itu satu. Li'anna ghayatal bu'di bainahuma fil milil janubi sab'u duraj. Karena jarak terjauh antara kedua-duanya Mekah dan Tarim itu, kalau dikira dengan kiraan al-mailil janubi itu, daripada kiraan di sebelah selatan itu kiraan mail al-janubi, sebab Tarim kan letaknya di selatan, Mekah letaknya di utara. Kalau dikira itu hanya 7 darjah sahaja. Artinya belum sampai 8 darjah. Maka masih satu matla, kata beliau. Ila akhiri intaha. Tapi Tarim dan Mekah dia berbeza negara. Berbeza juga keputusan ulil amrinya. Kalau mereka buat keputusan boleh jadi akan berbeza, tidak sama. Wa tamada kalam as-Subki Ibnu Hajarin, dan Imam Ibnu Hajar memuktamadkan ucapan Imam Subki itu di dalam kitab Al-Fatawa, dalam kitab Al-Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra, tetapi dibantah oleh beliau sendiri di dalam kitab At-Tuhfah. Jadi Imam Ibnu Hajar punya dua pendapat dalam masalah ini, apakah ucapan Imam Subki itu diterima atau tidak. Lalu itu adalah dalam fatwa beliau menerima, dalam Tuhfah pula beliau membantahnya. Mas'alatu Ibni Yahya wal Qurdi. Yajuzu lil munajjim, harus bagi munajjim. Munajjim ini pakar ilmu perbintangan, pakar ilmu falak, pakar ilmu astronomi. Wa huwa man yara anna awwal asy-syahri tulu'un najmi al-fulani. Yajuzu lil munajjim, yaitu harus bagi seorang munajjim, pakar ilmu bintang. Wa huwa man yara, yaitu orang yang berpendapat anna awwal asy-syahri, bahwasanya permulaan bulan itu ditandai dengan terbitnya bintang jadi itu ada tanda permulaan bulan. Kalau bintang ini dah terbit, ini permulaan bulan. Begitu. Wal hasibu, dan juga harus bagi seorang al-hasib, pakar ilmu hisab, ilmu falak, yang menghitung mengira dan menghitung, membilang jumlah bilangan bulan dengan rumus-rumus matematik tertentu. Akhirnya dia boleh jumpa macam mana wa huwa may ya'tamidu manazilal qamar, itu orang yang berpegang dengan manazilal qamar, dengan takwim perjalanan bulan.
wa takdirahu, dan juga pengiraan perjalanan bulan tu, wa takdirasari, dan pengiraan perjalanan bulan tu, al-amal, dia beramal bimuqtada zalika, dengan hasil perhitungan dia, dengan hasil pengiraan dia. Jadi pakar ilmu bintang, pakar ilmu hisab boleh beramal dengan apa yang menjadi hasil dapatan daripada kajian dia tadi dalam penentuan awal bulan, tapi amal untuk peribadinya sendiri, bukan untuk orang lain. Lakin la yajzihima an Ramadan, tapi untuk bulan Ramadan tidak memadai. Jadi untuk bulan-bulan yang lain silahkan dia beramal untuk menentukan misalnya awal Zulqa'dah, awal Muharram ke awal apa, ikutlah dia beramal dengan hisab dia, beramal dengan ilmu bintang dia. Lakin la yajzihima an Ramadan, tapi untuk bulan Ramadan tidak memadai. Lau sabata kaunuhu minhu, bahkan kalau seandainya sabit keadaan Ramadan itu daripada hasil kiraan, kajian, dan dapatan dia. Bal yajuzu lahuma al-iqdamu faqat, tapi harus bagi keduanya al-munajjim dengan al-hasib tadi itu al-iqdamu faqat, qalahu fit tuhfati wal fathi. Tapi bahkan yang harus bagi keduanya itu adalah al-iqdam faqat, hanya sekadar iqdam sahaja, memajukan hasil dapatannya itu saja, bukan dia kemudian lalu pakai hasil dapatan dia untuk kemudian dia berpuasa, untuk kemudian dia menetapkan awal Ramadan, tapi hanya sekadar untuk sebagai bahan rujukan sahaja, bahan rujukan yang tetap nanti akan ditentukan secara pasti kepastiannya melalui ru'yatul hilal, begitu. Qalahu fit tuhfati, ini dinyatakan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Tuhfah, wal fathi, dan juga di dalam kitab Fathul Jawad. Wa sahaha Ibnu Rif'ata fil kifayati, dan Imam Ibnu Rif'ah dia mentasheh dalam kitab Kifayatun Nabi al-ijza, harus memadai kalau dia amalkan hasil dapatan dia itu sendiri. Jadi dia amalkan hasil dapatan dia sendiri, hasil kajian dia sendiri, dia amalkan sendiri, itu memadai kata Imam Ibnu Rif'ah. Wa sawwabahu Az-Zarkashi, dan Imam Az-Zarkashi menyatakan betul apa yang dikatakan Imam Ibnu Rif'ah itu, bahwasanya munajim dan hasib. Wa sawwabahu Az-Zarkashi was-Suki, dan Imam Suki dan Zarkashi membenarkan apa yang ditasih oleh Imam Ibnu Rif'ah, bahwasanya munajim dan hasib boleh beramal, memadai beramal dengan hasil dapatan mereka sendiri. Wa'tamadahu fil i'ab, dan juga ini kemudian dimuktamadkan dalam kitab al-i'ab. Wal khatibu, dan juga Imam al-Khatib Asy-Syirbini pun juga memuktamadkannya, bahwasanya dalam kitab Mughni, bahwasanya harus atau memadai munajim dan hasib itu beramal dengan hasil dapatan kajian mereka. Bali tamada Muhammad Ramli taba'an liwalidihi al-wujuba alaihima wa ala man i'taqada sidqahuma. Bahkan Imam Muhammad Ramli yang penulis kitab Nihayah ini, beliau mengiktimadkan, memuktamadkan, Imam Muhammad Ramli ini memuktamadkan apa? Taba'an liwalidihi, mengikut dengan ayah beliau. Ayah beliau Ar-Ramli Al-Kabir. Ar-Ramli Al-Kabir. Ar-Ramli Al-Kabir, ayah beliau. Ar-Ramli, yang ayah beliau ni berpendapat ke apa? Al-wujuba alaihima, wajib ke atas munajim dan hasib tadi itu beramal dengan hasil dapatan mereka berdua. Dan juga wa ala man i'taqada sidqahuma, dan wajib juga mereka yang meyakini kebenaran keduanya, hasil dapatan keduanya hasib dan munajim tadi itu, untuk beramal dengan hasil dapatan itu. Jadi Imam Muhammad Ramli dan ayah beliau Ar-Ramli Al-Kabir ini kata beliau memuktamadkan justru munajim dan hasib wajib beramal dengan hasil dapatan mereka. Bahkan orang yang meyakini kebenaran hasil dapatan itu pun juga
wajib mengamalkan hasil dapatan itu. Sekalipun tidak melalui ru'yah ya. Wa ala hadza, dan mengikut pendapat yang terakhir ini, pendapat Imam Muhammad Ramli ini, yasbutul hilalu bil hisab, maka sabitlah anak bulan itu juga dengan cara menghisab. Karu'yati, seperti mana sabitnya anak bulan dengan cara melihat. Lil hasibi, bagi si orang ahli hisab ini, waman saddaqahu, dan juga orang yang membenarkannya. Dan ini diamalkan di Indonesia lah, walaupun kerajaan dah menentukan tarikh Ramadan sekian-sekian melalui proses hisab, melalui proses ru'yah, tapi ada satu NGO nama Muhammadiyah, setiap tahun mereka dengan pakar-pakar hisab mereka dah menentukan awal-awal, dah mengisytiharkan awal Ramadan sekian. Maka semua pengikut-pengikut Muhammadiyah akan ikut puasa pada hari yang ditentukan oleh para pakar-pakar hisab mereka. Mereka itu ambil daripada pendapat Imam Muhammad Ramli. Walaupun kerajaan menetapkan lagu lain. Kerajaan dengan ru'yahnya. Kerajaan dengan ru'yah, hisab hanya sebagai penyokong saja. Tapi ada sebahagian umat Islam di sana yang ikut dengan NGO seumpama Muhammadiyah yang dengan pakar-pakar hisab mereka kemudian menetapkan anak bulan Ramadan bermula tarikh sekian, bulan Syawal bermula tarikh sekian, itu seperti itu. Itu mengikut pendapat yang terakhir ini, wa ala hadza, dan atas pendapat yang terakhir ini, yaitu pendapatnya Imam Muhammad Ramli dan ayah beliau, yasbutul hilal, sabit anak bulan itu bil hisabi, dengan cara hisab, karu'yati, seperti mana anak bulan itu sabit dengan cara ru'yah. Bagi siapa? Lil hasibi, bagi orang yang ahli hisab saat ini, dan juga waman saddaqahu, orang yang membenarkan ahli hisab berkenaan. Fahadhil ara'u qaribatut takafu. Ini pendapat-pendapat berkenaan tentang hasib dan munajjim ini qaribatut takafu. Ini qaribatut takafu, lebih kurang artinya hampir-hampir sama sahaja kedudukannya. Hampir-hampir sama saja kedudukannya, artinya daripada sudut ulama yang berpendapat sedemikian, taraf mereka itu lebih kurang serupa aja, seperti Imam Ibnu Rib'ah, kemudian juga Imam Subki, Imam Zarkashi, Imam Muhammad Ramli, dan kemudian Ramli Al-Kabir, ini kedudukan mereka dalam mazhab Syafi'i lebih kurang saja kedudukannya. Maka fayajuzu taqlidu kulli minha, harus bertaklid mengikut kepada setiap seorang daripada mereka ini. Wallazi yazhar, dan kesimpulan daripada Imam Ibnu Yahya dan Al-Qurdi, selepas Imam Ibnu Yahya dan Al-Qurdi ini meneliti pelbagai macam teks daripada para ulama, awsatuha, yang beliau tarjihkan, yang beliau kuatkan, wallazi yazhar, yang beliau tarjihkan, yang beliau kuatkan adalah awsatuha, pendapat yang pertengahan, wahwa al-jawazu wal ijza, yaitu harus dia itu mengikut hasil kajian dapatan dia, wal ijza, dan memadai dia mengikut hasil kajian dapatan dia. Tidak kata macam kata Imam Ibnu Hajar yang kata tak boleh ikut kajian dapatan sendiri dan tidak memadai kalau ikut kajian dapatan sendiri, dan tidak juga macam Imam Ramli yang mewajibkan ikut kajian dapatan sendiri. Jadi di pertengahan, kalau nak ikut kajian dapatan sendiri hukumnya harus dan memadai. Titik. 6. In aradal hisabu ru'yata, seandainya hisab tu bercanggah dengan ru'yah, mana yang didahulukan? Seandainya hisab bercanggah dengan ru'yah, in aradal hisabu ru'yata, seandainya bercanggah antara hisab dan ru'yah, fal amalu 'alaiha la 'alaihi 'ala kulli qaul, maka mengikut semua pendapat ini, hatta yang mewajibkan seperti Imam Muhammad Ramli dan ayah beliau, fal amalu 'alaihi, maka fal amalu 'alaiha, maka yang diamalkan adalah ruqyah, la 'alaihi, bukan atas hisab, bukan atas tanjim, tapi yang diamalkan adalah ruqyah, ala kulli qaul, mengikut semua pendapat. Jadi kalau bercanggah antara hisab dan ru'yah ternyata melihat.
Sementara hisab menetapkan misalnya malam sebelumnya. Malam sebelumnya. Ru'yah melihat. Tapi hisab, kata hisab, tak dilihat. Ternyata boleh dilihat. Artinya apa? Artinya hisab akan dikalahkan pada ketika itu. Ru'yah yang diutamakan. Fal amalu alaiha, maka yang diamalkan adalah ru'yah, bukan hisab. Ala kulli qaulin, atas semua pendapat. Jadi kalau seandainya ru'yah dah melihat, sementara hisab kata dah baru esok boleh dilihat. Jadi macam mana? Ternyata realitinya boleh dilihat, maka ru'yah lah yang utama. Hisab dikalahkan. Mas'alatu Ibni Yahya wal ashar. Yalzamul abda lazim ke atas hamba sahaya. Kal mar'ati wal fasiki, seperti mana juga lazim ke atas perempuan dan orang fasik. Al-amalu bi ru'yati nafsih. Dia beramal dengan penglihatan dirinya sendiri. Walaupun misalnya perempuan, orang fasik ataupun hamba saya ini bersaksi dekat mahkamah, kesaksiannya tidak akan diterima, dia bersaksi melihat bulan. Tapi karena dia tidak cukup syarat untuk diterima sebagai saksi, maka kesaksiannya tidak diterima. Tapi macam mana? Yang dia dah tengok bulan nampak-nampak ini macam mana? Dia lazim beramal dengan penglihatan dirinya sendiri. Dia mesti beramal dengan penglihatan dirinya sendiri. Dia kena beramal dengan apa yang dia lihat. Walaupun tidak diisbatkan oleh pemerintah. Jadi apa yang dia lihat, dia dah tengok anak bulan, maka dia kena beramal lah dengan tuntutan tengok anak bulan. Oh, esok puasa maknanya. Dia kena puasa lah. Kama yalzamu man akhbarahu bi ru'yatihi au bi ru'yati man ra'ah. Seperti mana juga man akhbarahu bi ru'yatihi, orang yang menceritakan kepadanya dengan bahwasanya dia dah melihat bulan. Jadi kalau ada orang bercerita dia dah melihat bulan, kama yalzamu man akhbarahu bi ru'yatihi, seperti mana lazim juga dia, kalau dia hamba ni bercerita kepada orang yang diceritakan bahwasanya dia melihat bulan. Jadi hamba ni dia cerita kepada orang lain. Katakanlah hamba ni nama A. Dia cerita kepada B. B, aku tengok bulan lah. Aku tengok anak bulan lah. Maka lazim orang yang mendengar cerita dia tu untuk juga ikut beramal dengan apa yang dilihat oleh si hamba tadi. Kama yalzamu man akhbar. Man tu jadi maf'ul kepada yalzamu. Seperti mana lazim ke atas orang yang hamba saya itu menceritakan kepadanya biru yati, dengan penglihatan anak bulan itu oleh hamba saya tadi. Au biru yati man ra'ah, atau dengan penglihatan orang yang melihat anak bulan. Jadi lazim seperti itu. Au subutuhu fi baladin au subutihi fi baladin muttahidil matla', ataupun sabit penglihatan anak bulan itu di satu negeri yang sama matlaknya. Satu negeri yang sama, maknanya in ghalaba ala zannihi sidquhu, jika seandainya ghalib atas zannya orang yang mendengar kabar berita tadi itu bahwasanya hamba sahaya itu berkata jujur, perempuan itu berkata jujur, orang fasik itu berkata jujur. Maka mereka yang meyakini sedemikian, maka mereka itu akan wajiblah beramal dengan apa yang dilihat oleh hamba sahaya, dan apa yang dilihat oleh perempuan, dan apa yang dilihat oleh orang fasik berkenaan. Wa huwal muradu biqaulihim al-i'tiqadul jazim. Itulah yang dimaksud dengan kenyataan para ulama, al-i'tiqadul jazim, keyakinan yang pasti. Keyakinan yang pasti itulah dia yang dimaksud dengan keyakinan yang pasti. Fa in dhanna sidqahu min ghairi ghalabatin jaza shaum. Tapi kalau seandainya dia orang yang mendengar berita ni, hamba sahaya lihat anak bulan ke, perempuan lihat anak bulan ke, orang fasik lihat anak bulan, dia yang dengar ni berita itu, dia menyangka orang tu mungkin saja jujur, tapi min ghairi ghalabah, tak ada kuat sangkaan bahawasanya dia jujur. Artinya masih 50-50, masih nus-nus, separuh-separuh antara jujur dan tak jujur. Macam mana? Jaza shaum, harus hukumnya puasa. Wa in syakka, tapi kalau seandainya syak ni maksudnya di bawah 50%, apatah lagi sampai waham, tidak meyakini akan kebenarannya langsung, misalnya haram berpuasa. Jadi dhanna sidqahu ni di atas 50%, tapi tidak terlalu majoriti besar lah begitu. Dia memang yakin
dia nih jujur tapi yakinnya tuh tak sampai 100%, mungkin yakinnya 60%, mungkin yakinnya 55%, mungkin yakinnya 65% begitu. Itu min ghairi galabah. Jaza shaum, boleh puasa, tapi jika syak, jika ragu-ragu maksudnya 50 ke bawah haram berpuasa. Wasawa'un akhbara man zukira an dukhuli Ramadan au khurujihi. Sama ada mereka yang disebut di atas itu, yaitu hamba sahaya ataupun perempuan ataupun orang fasik, itu menceritakan tentang masuknya Ramadan ataupun keluarnya Ramadan. Jadi sama saja. Mereka bersaksi, aku tengok anak bulan Syawal lah. Itu begitu. Aku tengok anak bulan Ramadan lah, sama. Artinya kedudukannya sama. Artinya untuk dua masalah ini, masuk Ramadan ataupun keluar Ramadan, kedua-duanya kesaksian mereka atas kedua-dua perkara ini melazimkan mereka untuk beramal dekat diri mereka sendiri dan juga orang-orang yang mendengar kabar berita daripada mereka, selama mana mereka ghalib zan dekat hati mereka orang ini dah berkata jujur walaupun dia tidak layak dan tidak cukup syarat untuk menjadi saksi. Okey, sekejap Ustaz dia nak pasang charger je. Okey, Ustaz. Zadaya menambah oleh Imam Ibnu Yahya, kata beliau, au ghairihi minasyuhur, atau bahkan juga bulan-bulan yang lain. Kesaksian mereka akan diterima, akan mereka kena beramal dengan apa yang mereka lihat sendiri, dan juga orang yang meyakini akan kebenaran kesaksian mereka itu pun juga akan beramal dengan apa yang dilihat oleh mereka. Oleh mereka perempuan, hamba saya dan fasik tadi. Au ghairihi minasyuhur, bahkan bulan-bulan yang lain, Sya'ban, seperti bulan Sya'ban. Fayajibu saumu Ramadan bitamamihi, maka wajiblah puasa Ramadan dengan sempurna bulan Sya'ban, bi khabari man dzukira bil qaidil mazkur, dengan kabar berita orang yang dah disebut di atas itu dengan kait yang seperti disebutkan juga di atas, yaitu mereka-mereka yang meyakini akan kebenaran, kejujuran apa yang diceritakan oleh tiga orang ini. Maka mereka akan lazim atas mereka, mesti atas mereka untuk mengamalkannya. Wa in kana Sya'ban ka Syawal la yasbutu illa bi syahidaini, walaupun Sya'ban itu hukumnya sama seperti Syawal yang tidak akan sabit melainkan dengan dua orang saksi. Li anna hadza min babi ru'yah, karena ini adalah termasuk dalam bab ru'yah, melihat anak bulan, yang mana dia itu lebih luas daripada bab asy-syahadah, kesaksian yang biasa. Intaha. Wazada shin, Imam Al-Asghar menambah, kama yalzamuhu, seperti mana juga lazim ke atas dia i'timadul alamat bidukhuli Syawal idza hasala i'tiqadun jazim bisidqiha. Seperti mana juga lazim ke atas dia mengamalkan, berpegang dengan tanda-tanda dengan masuknya bulan Syawal. Idza hasala, apabila hasil dengan tanda-tanda tadi, i'tiqadun jazimun bisidqiha, apabila hasil i'tiqad jazim dengan membenarkan tanda-tanda yang nampak. Wa mata bana anna dzalika min Ramadan, dan manakala ternyata apa yang tanda yang dia lihat itu
Dia melihatnya, melihat tanda itu ternyata dia silap paham. Wa matabana, dan bila-bila nyata anna dzalika min Ramadan, bahwasanya rupa-rupanya masih puasa lagi, belum masuk Syawal lagi. Walaupun dia dah rasa dah tanda Syawal tu dah mari, dah nampak dah, tapi ternyata jelas bahwasanya itu masih Ramadan, ajzahum maka akan memadai untuk mereka. Dah puasa mereka tu dah memadai untuk mereka, wala qada, dan tidak perlu dia qada. Kenapa? Iz wujubuhu, karena kewajiban ketika mana mereka melihat tanda tadi, mereka lazim untuk beriktikad dengan tanda berkenaan. Kewajiban beriktikad dengan tanda berkenaan itu menafikan kewajiban puasa. Sebab ketika mana mereka melihat tanda-tanda, kan lazim mereka iktikad dengan itu tanda. Maka bila mereka wajib iktikad dengan itu tanda, maka pada akhirnya apa? Pada akhirnya kewajiban puasa pun dah ternafikan pada ketika itu. Sehingga walaupun misalnya tersilap paham mereka dan memahami itu tanda yang menandai masuknya bulan Syawal, tetap itu tidak menafikan, tetap itu akan menafikan kewajiban berpuasa. Wajib menafikan kewajiban berpuasa. Ini misalnya macam kita lah sekarang ni, case di Aceh nih, di Indonesia, case di Aceh. Jadi kan di Aceh itu ada kesaksian. Kenapa Indonesia puasa hari Sabtu? Karena ada kesaksian daripada 2 orang pegawai yang memang diutus oleh Kementerian Agama ke Aceh untuk khas melihat anak bulan. Tapi ternyata kesaksian 2 orang ini yang kata melihat anak bulan ini, bila mereka bersaksi dekat mahkamah, kesaksiannya ditolak, tidak diterima. Cuma walaupun ditolak dekat mahkamah syariah di Aceh, mereka sudah ceritakan kepada pemerintah pusat, Kementerian Agama, mereka dah tengok anak bulan. Akhirnya pemerintah agama pun putuskan esok puasa, hari Sabtu puasa. Tapi karena kesaksian mereka ditolak di mahkamah syariah di Aceh, akhirnya apa? Akhirnya ya ada sebahagian masyarakat Aceh yang kemudian puasa pada hari Ahad, sama seperti di Malaysia, karena alasan tidak tengok anak bulan sebab kesaksian mereka ditolak. Sedangkan pemerintah Indonesia menerusi Kementerian Agama sudah menetapkan bahwasanya 1 Ramadan itu hari Sabtu. Akhirnya ada yang puasanya pada hari Sabtu, ada yang puasanya pada hari Ahad, pada ketika itu terbahagi 2. Jadi macam mana? Jadi yang puasa pada hari Ahad, mereka beralasan akan kesaksiannya dah ditolak dekat mahkamah syariah. Akhirnya mereka puasanya pada hari Ahad. Karena katanya kesaksian dan ditolak. Sementara yang puasa pada hari Sabtu mengikuti dengan keputusan pemerintah. Dan ternyata apabila pada malam yang kedua, pada malam yang kedua tuh ternyata tengok anak bulan dah besar dah. Misalnya anak bulan dah besar, dia apa? Maksudnya yang sebelum tu, kesaksian yang sebelum tu bahawa mereka tengok anak bulan tu dah betul dah. Jadi macam mana kedudukan puasa mereka yang baru puasa pada hari Ahad itu? Macam mana kedudukan puasa yang puasa pada hari Ahad itu? Apakah mereka kena qada? Karena ternyata rupa-rupanya itu sudah 1 Ramadan. Yang mereka tak puasa tu sudah 1 Ramadan, apakah mereka kena qada? Sebab apa? Sebab tanda yang nampak depan mata tu ternyata mencanggahi dengan apa yang jadi hujahnya mereka pada ketika itu. Apakah mereka kena qada pada hari Sabtu tu? Kena qada ke tak puasanya yang pada hari Sabtu? Jawapannya tak diqada, sebab mereka nampak tanda bahwasanya itu tidak masuk lagi Ramadan. Alasannya karena kesaksian 2 orang itu ditolak, tidak diterima oleh mahkamah. Jadi begitu, akhirnya seperti itu keadaannya. Ada yang puasa Sabtu, ada yang puasa Ahad. Di Aceh lah khasnya. Kalau negeri-negeri lain, kawasan-kawasan wilayah lain, mereka puasa semua ikut pemerintah, ikut kerajaan Indonesia. Tapi yang dekat Aceh itu ada terbahagi 2. Ada yang hari Sabtu, ada yang hari Ahad. Yang hari Ahad karena itu tadi alasannya, karena kesaksian 2 orang itu ditolak oleh mahkamah, syariah di Aceh. Katanya seperti itu. Wallahu a'lam. Jadi seperti itu. Jadi begitulah keadaannya. Jadi itu antara contoh tanda tadi tuh. Tanda yang dilihat ternyata berbeza dengan keadaan realiti sebenarnya. Ini wujub, ini cerita permulaan Ramadan, yang ini cerita permulaan Syawal.
Wa matabana dan manakala jelas tanda bahwasanya itu masih lagi Ramadan, ajza'ahum, itu sudah mencukupi mereka, puasa Ramadan itu sudah mencukupi mereka, wala qada, dan tidak perlu diqada lagi yang seandainya mereka berbuka pada hari yang ternyata masih Ramadan. Iz wujubu, karena wajibnya mereka mengikut dengan tuntutan tanda tadi sudah menafikan akan kewajiban berpuasa. Titik. Wa idza kana man shama yaumas syakki, dan apabila dia berpuasa pada hari syak. Apabila dia berpuasa pada hari syak, yaitu 30 Sya'ban dia dah puasa. Ini kes yang macam di Aceh tu, yang mereka yang puasa pada hari Ahad, maknanya Sabtu tu ada yaumus syak. Hari 30 Sya'ban yaumus syak bagi mereka yang puasa pada hari Ahad pada ketika itu di Aceh. Idza kana shaman wa idza kana man shama yaumas syak, dan apabila adalah mereka yang berpuasa pada hari syak, yang ikut pemerintah di Indonesia itu dikatakan oleh mereka yang puasa hari Ahad itu puasanya pada hari syak. Li dhannihi, karena dia menyangka, sidqa mukhbirihi, akan kejujuran orang yang memberitakan melihat anak bulan. Jadi kan ceritanya dua orang pegawai kerajaan, dua orang kiai itu, dua orang pakar falak tu yang ditugaskan oleh kerajaan untuk melihat anak bulan, kan mereka dah memberitakan, dah menceritakan kepada pemerintah pusat, oh mereka dah tengok anak bulan. Maka pemerintah pusat menetapkan Sabtu puasa. Sabtu puasa. Maka pada ketika itu bagi mereka yang berpendapat bahwasanya puasa itu bermula Ahad, artinya yang Sabtu berpuasa itu adalah puasa pada hari Syak. Wa idza kana man shama yaumas syakki, dan apabila adalah orang yang berpuasa pada hari Syak itu, lidzannihi, karena dia menyangka, karena kuat sangkaannya, sidqa mukhbirihi, akan kejujuran orang yang menceritakan kepada dia. Jujur itu dua orang pegawai itu dah jujur, dah menceritakan kepada pemerintah pusat, mereka dah tengok anak bulan. Maka yajzihi an Ramadan law bana minhu. Maka itu sudah memadai sebagai puasa Ramadan mereka, law bana minhu, jika seandainya memang terbukti itu puasa Ramadan, dan kemudian selepas satu hari berselang terbukti memang betul puasa Ramadan. Sebab kerana di Indonesia rupanya lepas bila hari Ahad itu tu, bila hari Sabtu malam Ahad tu, tengok anak bulan dah nampak besar dah. Artinya ni bukan anak bulan umur sehari ini. Ini dah berapa dah malam yang kedua. Artinya betul lah apa yang diputuskan oleh kerajaan itu. Maka mereka yang puasa ikut kerajaan tu dah mencukupi, dah sah dah puasanya pada hari Sabtu itu. Jadi wa yuhkamu bi annahu kana yaumas syak, dan dihukumi bahwasanya itu adalah hari syak bi'tibari zahir. Bi'tibar, dengan mengambil kira zahir yang nampak bahwasanya itu dah 30 Sya'ban. Tapi hakikatnya ternyata sudah 1 Ramadan. Fa aula mas'alatina, maka masalah yang kita bahaskan sebelumnya di atas itu lebih utama lagi untuk dihukumi sedemikian, bahwasanya sebab apa? Sebab masalah yang kita bahaskan di atas itu kan apa? Orang yang sudah melihat anak bulan, tapi kesaksiannya tidak diterima karena tidak cukup syarat sebagai saksi kan. Maka lebih utama lagi untuk diterima. Sedangkan orang yang puasa pada hari Syak karena meyakini orang yang menceritakan bahwasanya dia dah melihat anak bulan itu, dia galib zannya adalah jujur, maka itu dah memadai sebagai Ramadan. Maka lebih-lebih lagi orang yang memang melihat anak bulan, walaupun dia tidak cukup syarat sebagai penglihat anak bulan tadi. Okey. Wa hal yusawwagul iftaru ba'da salasina lil mu'taqid al mazkur wa illam yaral hilal, dan adakah dibenarkan untuk berbuka? Adakah dibenarkan untuk berbuka ba'da salasin? Berbuka itu maksudnya beraya. Wa hal yusawwagul iftaru ba'da salasin lil mu'taqid al mazkur wa illam yaral hilal, dan adakah dibenarkan untuk beraya selepas dah 30 hari puasa? Jadi dah 30 hari dah puasa. Puasanya mula-mula dengan apa? Dengan asbab kerana dia meyakini kebenaran
kesaksian perempuan yang tengok anak bulan. Maka dia pun puasa. Dah kira dia puasa. Dah 30 hari cukup dah dia puasa pada ketika itu. Maka selepas 30 hari itu kan takkan Ramadan tu jadi 31. Mestilah selepas 30 tu ada satu Syawal. Maka adakah dibenarkan dia beraya selepas dah 30 hari itu? Lil mu'taqid al-mazkur, bagi orang yang meyakini yang dah disebutkan di atas tadi itu, wa illam yaral hilal, sekalipun pada ketika itu dia tak tengok anak bulan, dia tak tengok anak bulan pun pada masa malam 30 Ramadan tu dia tak tengok anak bulan pun. Tapi dia dah misalnya dah puasa esok tu dengan esok tu dah puasa 30 hari. Maknanya nanti lepas buka puasa tu dah jadi malam 1 Syawal. Adakah dia dibenarkan untuk beraya pada keesokan harinya atau tidak? In kana samaribatun, jika ada sebarang keraguan, bi alam yara ma'as sahwi, kalau seandainya dia tidak melihat anak bulan itu bersama dengan keadaan dia berjaga, maksudnya dia memang sengaja sengaja tengok anak bulan, sengaja dengan peralatan dia, dengan dia pergi berikhtiar cari tempat yang tinggi, tempat yang jelas, tempat yang untuk melihat anak bulan ni, ternyata dalam keadaan sedemikian pun dia tak boleh tengok anak bulan, maka tidak boleh dia beraya esok hari tu, sebab ada keraguan di sana. Jangan-jangan yang sebelumnya itu, yang kesaksian mereka yang disebutkan sebelum itu, kesaksiannya tersilap. Ada sebarang keraguan di sana. Sebab ternyata pada malam ke-30, dia tak tengok pun anak bulan. Maka tak boleh beraya esok. Kena istiqmalkan lagi, tambah lagi sehari untuk puasa. Wa illa, kalau tak ada sebarang keraguan, wajib, maka wajib dia berbuka pada keesokan harinya. Intaha. Qultu qauluhu wa hal yusawwagul iftar ila akhirih, i'tamada fit tuhfah. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami memu'tamadkan dalam kitab Tuhfah, ada majawazil fitri ihtiyatan, tidak harus beraya pada keesokan harinya ihtiyatan, karena berihtiyat. Wa khalafahu Muhammad Ramli dalam kitab Nihayah, faqala yuktiru, dia kena berbuka, kena beraya, fi aujahil ihtimalaini, dia kena berbuka pada kemungkinan yang paling kuat di antara dua kemungkinan itu. Faidatun alhasilu, kesimpulannya, anna sauma Ramadan, bahwasanya puasa bulan Ramadan ini wajib dijalankan bi ahaditis ati umur, dengan salah satu dari 9 perkara. Jadi kalau ada satu di antara 9 ni, kita kena puasa esok hari. Apa dia? Yang pertama, ikmalu Sya'ban, menyempurnakan bulan Sya'ban 30 hari. Jadi bila dah Sya'ban tu dah 30, esok kena puasalah. Tu dia. Kemudian waru'yatul hilal, melihat anak bulan. Kalau malam ni dah tengok anak bulan, hari 29 malam 30 tu dah tengok anak bulan, maka tak ada 30 Sya'ban. Yang adanya esok tu ada 1 Ramadan. Kemudian wal khabarul mutawatiru bi ru'yatihi walau min kuffar. Yang ketiganya dah khabar yang mutawatir melihat anak bulan, walaupun yang mengkhabarkan tu orang kafir. Kemudian wasubutuhu bi adli syahadah, sabitnya Ramadan itu dengan kesaksian saksi yang adil, walaupun hanya seorang. Wa bi hukmil qadil mujtahidi in bayyana mustanadahu, dan juga dengan keputusan qadi yang mujtahid jika dia menerangkan apa sandaran hukum dia, apa sandaran dia, alasan dia, hujah dia, untuk menetapkan esok tu 1 Ramadan. Kemudian seterusnya watasdiqu man ra'ahu, dan juga sabit Ramadan esok tu dengan asbab membenarkan orang yang melihat anak bulan, walaupun yang melihat itu hanyalah sabiyan, anak kecil, ataupun orang fasik. Kemudian wazannun bil ijtihadi linahwi asirin la mutlaqan, dan sangkaan kuat dengan cara berijtihad. Dia berijtihad dengan cara dia menghitung, mengira atau apa sebagainya,
Itu bagi orang seumpama orang yang ditawan, yang berada dalam tahanan, dalam gub. Dia ada dalam tawanan, dalam tahanan, dalam penjara misalnya. Lalu dia berijtihad untuk menentukan puasa atau tidak esok tu dia berijtihad. La mutlakan, bukan orang yang bebas. Kalau orang yang bebas macam kita tak boleh dengan zon-zon saja lalu puasa. Kemudian wa ikhbarul hasib wal munajjim, karena ada berita kabar daripada hasib dan munajjim, pakar ahli hisab dan ahli bintang yang menyatakan mereka dapatan mereka esok puasa. Maka dengan asbab khabar daripada mereka itu, maka berpuasalah pada esok hari. Fayajibu alaihima, maka wajib ke atas hasib dan munajjim tadi, wa ala man saddaqahuma, dan ke atas orang yang membenarkan keduanya, saddaqahuma, tambah haknya tertinggal tu, wa ala man saddaqahuma, dan ke atas orang yang membenarkan keduanya, inda Muhammad Ramli, di sisi Imam Muhammad Ramli. Wal ammarat, bukan imarat, wal ammarat, dan tanda-tanda yang menunjukkan ala subuti, atas sabitnya itu Ramadan, fil amsari, di amsar, di kawasan kawasan negeri-negeri tadi tu ada tanda-tanda, esok tanda bahwasanya adalah tanda esok akan berlaku 1 Ramadan misalnya. Karu'yatil qanadil al muallaqati bil manabir, seperti misalnya dia melihat ada kindil-kindil, lampu-lampu yang dah digantung di bil manair di menara-menara masjid, yang mana itu adalah di antara tanda menunjukkan esok akan masuk bulan Ramadan. Itu di antara kebiasaan bangsa Arab dahulu. Kalau esok 1 Ramadan, mereka akan letak kandil-kandil, lampu-lampu api itu di menara-menara masjid sebagai tanda kepada orang ramai, esok puasa. Intaha, itu daripada kitab Kashfun Niqab. Faidatun fi wujubi imsaki yaumi syakki in bana min Ramadan alal adhar. Yajibu imsaku yaumi syak, wajib kita imsak. Imsak ni menahan diri daripada makan, minum, kemudian juga perkara-perkara yang membatalkan puasa pada hari syak, idza tabayyana kaunuhu min Ramadan. Kalau seandainya jelaslah bahwasanya keadaan dia itu termasuk 1 Ramadan. Fil azhar, pada pendapat yang lebih azhar. Maksudnya Imam Syafi'i ada 2 pendapat kat sini. Jadi pendapat yang lebih kuat, yang lebih azhar, Imam Syafi'i kata kalau seandainya terbukti pada hari syak itu adalah 1 Ramadan, maka di siang hari yang sebelumnya kita tak puasa, kita kena imsak pada ketika itu. Kena imsak, jangan makan, jangan minum, jangan buat perkara yang membatalkan puasa. Kemudian wasani, pendapat yang kedua daripada Imam Syafi'i, la yajibu, tak wajib puasa, tak wajib imsak pada ketika itu, lil uzri, karena keuzuran. Seperti apa? Kamusafirin, seperti orang musafir yang mana dia datang dalam keadaan dia tidak berpuasa. Qalahu fil muhazzabi, ini dinyatakan Imam Nawawi dalam kitab Al-Muhazzab, dan juga di dalam kitab Tanbih. Tanbih ini adalah Imam Abi Ishaq Asy-Syirazi. Maaf, Imam Nawawi juga ya. Qalahu fil muhazzabi wat tanbih. Ini dinyatakan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Muhazzab dan juga dalam kitab Tanbih. Kemudian mas'alatul ashar, insyaallah pada perjumpaan yang akan datang. Ambo kembalikan semula kepada Al-Fadhil Ustaz Rosmadi. Alhamdulillah, terima kasih banyak Ustaz atas penerangan dan huraian tentang beberapa masalah tadi. Minggu depan kita sambung pada muka surat yang ke-138 dan pada buku yang dipaparkan ni pada muka surat 181 insya-Allah. Minggu depan kalau tak ada apa-apa, kita bersiaran seperti biasa pada hari yang sama dan masa yang sama, insya-Allah. Jadi untuk hari ini berakhirlah program kita pada hari ini. Marilah sama-sama kita tangguh dengan membaca suratul Asr dan tasbih kafar. Bismillahirrahmanirrahim.
أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz Asmadi. Jazakumullah khairan. Terima kasih banyak. Sama-sama.